السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد في أعلى جنة الخلد الحمد لله وشكر لله تعالى بجيلا شكر كتاب pada Allah Ta'ala. Masih lagi kita pada malam ini dapat berpeluang untuk sama-sama kita menaikan ibadat kepada Allah Ta'ala di masjid melalui solat kita berjemaah di masjid dan melalui ngaji dan belajar beberapa ilmu yang boleh beri faedah dan manfaat pada kita. Alhamdulillah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam Quran ayat 64 65 daripada surah An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idznillah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Maksud ayatnya, dan tidak kami utus daripada seorang rasul kecuali untuk ditaati. Mana Allah Ta'ala hantar rasul hari ini tujuannya supaya kita orang yang kena hantar apa nama ni yang menerima utusan daripada Allah Ta'ala waktu hantar rasul hari kepada kita tu, tujuannya rasul yang dihantar tu tujuannya untuk ditaat, untuk dipatuh, turut ikut. Bukan hantar saja-saja gitu, tak. Hantar mari tu suruh kita taat lah. Maksud kecek bahasa mudah-mudah kata suruh kita ni taat, patuh. Tu mana illa liyuta'a, kecuali supaya dipatuh, ditaat. Mana pada perkara yang disuruh oleh Tuhan biiznillah, dengan izin Allah, mana dengan kehendak Allah dan takdirnya. Dengan kehendak Allah dan takdirnya. Dan kalaulah sekira mereka itu walau annahum izzalamu anfusahum, kalaulah mereka itu waktu mereka itu muzalimi akan diri mereka sendiri, dengan maknanya deraka kepada Allah Ta'ala. Zalim diri ni mana deraka ke Allah. Dalam siap ayat ni
berkaitan dengan masalah, mereka disuruh menerima keputusan daripada Allah Ta'ala. Apabila berselisih maka disuruh ambil Rasul menjadi hakim sebagai pemberi keputusan. Apabila bertelingkah kapal tu, klik pada Rasul. Jadi apabila tidak klik pada Rasul, maka dianggap dosa. Mana itu maksud zalim. Maksudnya muzalimi akan diri mereka itu dengan makna deraka kerana tidak kembali kepada keputusan ataupun tidak menerima hukumnya daripada Rasul. Maka Tuhan itu panggil supaya mereka itu bertaubat. Walau annahum izzalamu anfusahum, kalulah mereka itu waktu mereka zalim diri mereka sendiri itu, ja'uka, mereka itu datang kepada Muhammad, Tuhan kata, fastaghfirullah, lalu mereka mari istighfar kepada Allah Ta'ala. Mari istighfar ni, istighfar ke Allah lah, tapi di hadapan Nabi. Salah kata mari yaum rabbin sarapapin hadapan Nabi. Istighfar dengan Allah lah. Wastaghfar lahumur rasul, dan rasul pun tolong istighfar kepada puak dia. Tuhan minta Allah, apa nama Nabi minta Allah supaya Allah Ta'ala ampun dosa-dosa mereka itu kerana mereka mari istighfar. Lawajadullaha tawwabar rahima, nascaya mereka itu akan dapat Allah Ta'ala tu amat menerima taubat, lagi pula amat mengasihani. Tuhan terimalah taubat. Bila orang bersalah tu mari bertaubat, mari istighfar, tunjuk sungguhnya dia bertaubat. Di masa ada Nabi ni, Nabi tu lah istighfawi, maka Tuhan tu dia tawaban rahiman. Tuhan amat pengampun, lagi pula amat mengasihani. Lepas pada tu Allah Ta'ala bersumpah, fala wa rabbika la yu'minun, ni Tuhan bersumpah, nah, demi Tuhan engkau, la yu'minun, mereka itu tidak beriman, hatta yuhakimuka, sehingga mereka itu ambil engkau jadi hakim. Itu makna yuhakimuka, melatihkan engkau ni jadi hakim, mana juru beri putusan, fima syajara bainahum, pada perkara yang timbul perselisihan di antara mereka itu. Itu hak mula-mula sekali. Tuhan nafi ime, kecuali tangan mula-mulanya kalau ada selisih gapo, kena ambil keputusan daripada Nabi, latih Nabi jadi hakim. Kalau masa ada Nabi, kalau kelahir apa, pergi cari Nabi untuk Nabi jadi hakim. Bila tak ada Nabi tu, mana klik pada ajaran Nabi untuk buat keputusan. Hakimuka fima syajara bainahum, itu tangga mula-mula. Bukan sudah sekadar tu, itu tangga mula-mula ya. Lepas pada Nabi bui keputusan dah tu, summa la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita. Bahawa dari putusan dah tu, mereka tak dapat tidak ada diri mereka itu akan haraj, tak ada bahasa spek dada tak terima. Nah, tu mana haraj, tak ada ada dhiq dalam jiwa mereka itu, tak ada ada ragu-ragu. Mula terima dah Nabi jadi hakim, bawa putusan dah dalam jiwa pula terima, tak ada jadi rasa susah payah. Wa yusallimu taslima, lagi pula mereka itu serah bulat, patuh turut pada zahirnya dan pada batinnya pula. Tu tiga tangga lah imeh hak sempurna ni. Satu, kena menerima keputusan daripada Nabi. Yang kedua, hati itu rasa puas hati, tak ada ragu-ragu apa dah. Yang tiga, serah pula, patuh turut apa yang dikeraksing
apa yang diberi putusan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zahir dan pada batinnya. Ini berkaitan dengan masalah apa nama ni, beberapa kewajipan kita terhadap Rasul, terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selain pada kita wajib beriman, wajib kasih cinta kepada Rasulullah, dan kita tu wajib apa nama ni, mengembalikan perselisihan itu kepada keputusan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekali dengan hati yang puas, cukup puas hati dengan apa nama keputusan ini, sekali juga dengan serah bulat pada zahir dan pada batin. Wallahu taala alam. Kita sambung insyaallah pada malam ini, setelah mana kita ambil berkaitan dengan masalah at-talaq. Nah, hukum-hukum berkaitan dengan at-talaq, insyaallah kita tengok pula kepada malam ini ahkamu ar-raj'ah. Ahkamu ar-raj'ah iaitu hukum-hukum berkaitan dengan masalah rajuk. Nah, rajuk lepas pada cerai tu lah. Nah, rajuk lepas pada talak, maka dia ada hukum-hukumnya. Nah, insyaAllah ta'ala kita ambil malam ni hukum berkaitan dengan rajuk. Ar-raj'ah, dia panggil ahkamu ar-raj'ah. Dalam masalah rajak ni, apabila seorang lelaki tu dia cerai akan isterinya, maka dia keluar tu baik beberapa keadaan kelakuan dalam masalah cerai tu, ada beberapa bahagian. Tak keluar daripada empat cara ni. Yang pertamanya iaitu bahawa si suami itu cerai akan isteri dia, dia panggil qablad dukhul, an yutalliqaha qablad dukhul, iaitu bahawa suami cerai isteri dia belum pada setubuh. Nikah, pak akak nikah siap, lepas tu tak ada, dah tidur sekali, tak ada setubuh pun, cerah. Tu peseng mula-mula. Ya, ada hukum dia lah, nanti kita akan tengok. Yang keduanya, an yutalliqaha ala wajhil mukhala'ah, iaitu bahawa si suami tolak cerah isteri dia atas jalan khala'. Kolak kita baru mengaji baru ni. Kolak ni bahasa kita panggil tebuh tolak. Ya, dua isin cang dia panggil. Tak ada kena ulang dah. Mana? Supaya kita ambil contoh baru ni, misalnya belah balik isteri dia, so tak boleh. Duk sekali dah dengan si suami dia ni. Nah, kalau duk sekali takut jadi deraka banyak, dia tak boleh nak patuh pada suami dia. Pak nak buat ke mana? Ya, ada jalannya, jalan qala, tempuh tolak ya panggil. Kena ada sebab lah. Kalau tak ada sebab apa langsung tu jadi apa nama, takut jadi masalah minta cerai dengan tak ada sebab pula. Ini ya ada sebab lah. Tu panggil qala, tempuh tolak ya panggil. Nah, maka berlakulah di masa Nabi itu, Nabi tanya kata munah taklik dak kebong tu, kata man tebuh tolak. Jadi tengah je mari dah secara panjang lebar ni, mana sepakat daripada dua pihak tu berapa nak tebuh tolak, dengan belanja hok dulu kau banyak mana tak kiralah. Nah, cerai tu tah dasar si perempuan ni ada bayaran, dia panggil tebuh tolak. Tu panggil khalaq lah tu.
Tak ada kiralah khalak tu belum pada setubuh ke ataupun lepas setubuh ke, hukum ia sumpah ya. Tak khalak ni. Dan nanti kita akan ambil hukum dia. Dua orang tu dah. Yang pertama cerai belum setubuh. Yang kedua cerai pasang khalak. Tubuh tolak ni panggil. Dua sincang pulah balik si seribu kelik pada tu lelaki. Sama ada setubuh ataupun tak setubuh tak kira. Yang ketiga an yutalliqaha talaqan adiyan ba'da dukhul talqatan aw talqatain. Iaitu bahawa si suami itu cerai isteri dia, cerai biasa ni, tapi lepas dukhul dah. Cerai apa ketik dia panggil? Talaqan adiyan. Cerai lepas dukhul, lepas tubuh dah. Berapa kali cerai? Sekali cerai ataupun dua kali cerai. Nah, hukum sumpah itu. Sekali ataupun dua kali cerai. Nah, itu yang tiga. Yang keempatnya, an yutalliqaha talaqan adiyan salasata tuliqa. Iaitu bahawa si suami cerai isteri dia, talak biasa ni juga. Tapi tak sumpah hak nombor 4 ni nya, hak ni cerah 3 kali tolak. Salasata tuliqat. Karena tak sumpahlah dengan hukum hak sat ni. Hak sat ni 2 kali, sekali ataupun 2 kali. Hak ni 3 kali. Nah. Atu pak ka ado eh bagi perempuan hak kena cerah ataupun bagi masalah cerah. Nanti kita akan syarah satu persatu. Yang pertama ni iza tallaqaha qabla mula-mula tadi, qabla dukhul tadi, iaitu bahawa si suami cerai isteri dia belum setubuh. Ni apabila suami dia cerai belum setubuh, maka cerai tu panggil bain. Jadi bain. Mana pos ini maksudnya si suami itu tak ada hak nak rojok kelik. Ingat malah. Cerai hak tak ada setubuh ni tak ada rojok. Tak ada mana tak harus bagi suami itu nak rojok. Nah, kelab kendi itu tak ada. Sebab apa yang tak ada edah? Perempuan yang kena cerai dengan tak ada setubuh ni, dia tak ada edah. Sebab tu tak ada hak nak rojok. Lepas tu kalau nak ke nikah semula, cari belanja semula, kena ada wali semua, kantor nak nikah semula. Apa tu? Tu mana tak ada edah. Lepas tu perempuan yang kena cerai ni nak kelihatan baik tak boleh dengan suami, baik nak menikah lain selalu, tak apa lah. Kerana tak ada edah. Kerana si suami dia tak ada setubuh lagi. Itu ambil daripada ayat Quran, ayat yang ke-49 daripada surah Al-Ahzab. Nah, Tuhan kata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, iza nakahtumul mu'minat, apabila kamu berkahwin akan perempuan mukminat tu, summa talaqtumuhunna, kemudian kamu cerai akan mereka itu. Menikah dah cerai ke mana? Min qabli an tamassuhunna. Itu makna situ makna belum setubuh. Belum setubuh itu makna belum setubuh. Hukum dianya fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Maka tidak ada bagi kamu ke atas mereka itu daripada iddah yang mereka itu beriddah. Tak ada iddah. Tak ada iddah, tak ada rojok. Lepas tu hukum dianya kalau nak lah dia menikah semula lah. Summa iza kana talaqaha fi hadhihi al-halati talqatan wahidatan aw talqatain,
Kemudian ada hak ni, kalau belum setubuh ni, misal kata dia tu cerai satu kali cerai ataupun dua kali cerai, maka tak halal lah baginya. Kalau nak kelik tak, lam tahillahu illa bi'aqdin wa maharin jadidain, kecuali dia kena akad nikah semula dengan belanja semula, akad semula belanja semula, bina'an ala ikhtiyariha wa ridha. Apa tu? Kena redha lah, kena redha boleh balik perempuan isteri dia, bekas isteri dia saja dia cerai ni. Kerana menikah semula ni, kira semula. Wa in kana qad tallaqaha salasata tuliqat, kalau bahasa cerai tak ada setubuh tapi cerai 3 kali juga, cerai 3 kali, maka semua tu tak halal juga. Kecuali setelah mana si perempuan isteri dia tu berkahwin dengan laki lain. Nah, berkahwin sungguh. Nah, menikah sungguh, lepas tu setubuh dengan tok laki hok nombor 2 ni. Kama dia tok laki hok nombor 2 tu cerai dia, lepas tu dia kena beredah daripada tok laki yang kedua, baru boleh mari kahwin dengan suami hok pertama tadi. Kahwin tu kahwin semula dengan belanja dengan apa semula habis belaka. Ani nah cerai hok tak ada setubuh. Cerai hok tak ada setubuh. Maksudnya tak ada iddah perempuan ni tak ni. Nah, kalau nak kelik kena menikah baru. Kalau pasal cerai 3 kena lepas kantor tak ni. Nah, si isteri tu kahwin lain, apa nama lagi, cerai lepas iddah, kahwin tu pula kena setubuh, bukan kahwin saja dah. Nah, bau kelik mari menikah semula dengan suami yang pertama kalau nak. Itu yang pertama. Kemudian hak yang kedua. Hak yang kedua ni maknanya iza khala'aha 'ala mal, maknanya hak cerai pasal qolak ni. Hak balik isteri tebuh. Nah. Saya tak ada nak ulang kelik dah. Cara lagu mana pun ni tengah jeda. Nak ayat hukum hak qolak ni, apabila si suami itu qolak akan isterinya, maka jadi putus juga. Putus dengan mana? Tak harus baginya rojok juga dia qolak ni. Tak leh rojok juga. Muka pakak si adak ni tebuh nak rojok ke mana? Tebuh nak cegah. Mana rojok ke mana? Tiga tak ada basah pun kawan tebuh tu. Datang-datang wi hok pada tok laki rojok pula. Tak basah. Sebab tu tak ada rojok kawan tebuh dah ni. Itu maksudnya. Hukum semula ni juga kalau nak ke? Akad semula dengan belanja yang baru. Nah, akad semula belanja semula. Supaya suami hok baru, ataupun isteri baru, tak ada kira kata kolok ni setubuh dah ke tak setubuh lagi, tak kira ni. Kalau setubuh balah tu hukum, kalau tak setubuh balah tu hukum. Masalah kolok ni, nah, tak boleh nak rojok kecuali kena nikah semula. Yang ketiganya iza tallaqaha ba'da dukhul talqatan aw talqatain. Cerai lepas tubuh dah. Tapi cerai ni sekali ataupun dua kali. Cerai lepas tubuh, nikah setubuh. Lepas tu berlaku cerai. Cerai berapa kali? Sekali ataupun dua kali. Maka ni hukum dia harus baginya, bagi suami itu rojok. Kelik baik, kita panggil kelik baik. Rojok mana kelik baik? Atas dasar akad hak pertama. Boleh kelik baik, boleh. Apabila tok laki ni hak dia, ya tu. Dalam iddah dia ada hak dia boleh kelik baik. Apabila duduk dalam iddah lah. Duduk dalam iddah, tak lepas iddah lagi, ada hak bagi suami itu rojok kelik
kau masa duduk dalam iddah. Nah, ayat Quran kata wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Mana si suami mereka itu berhak dengan klik baik, klik baik atas akad nikah, mula-mula nikah tu tak sempur hak tadi, hak tadi kena akad nikah semula, hak ni rojok ya. Ha, nanti tak akan wayak cara rojok, ada nikah lain tak ni, rojok ya, klik baik ya. Tapi kena duduk dalam iddah lah. Ha, lepas tu iddah ni tak ada nak wayak lagi ngaji nanti siapa buaya ya dah iddah. Iddah banyak pesen pula iddah tu. Iddah juga ni ya iddah mengandung, mengandung tu nanti beranak. Panjang kalau panjang beranak tak kira lah, tu beranak lupa iddah. Kalau pesen orang tak mari he tu sama ada budak kecil tu pun tua lepas masa ke tu waktu tiga bulan. Nah, tu iddah dia. Kalau hak duk masa wai macam dia ni nanti kering daripada haid tiga kali. Tuhur daripada haid tiga kali. Nah. Ataupun mari haid tiga kali atas setengah mazhab. Kalau duk dalam cuang tu tu dia boleh rojok isteri dia yang dia cerai. Ah, tapi dah lepas iddah tak boleh lah. Nak rojok tak boleh. Cerai je dua kali, masa nak klik baik tadi tak ada, tak ada, tak ada klik rojok. Mau ambil masa. Pahala tiga bulan. Pahala je. Buat pahala je. Ah, masa saya nak klik baik pula. Tak boleh lah. Pahala baik nak. Nikah pula. Akak nikah mula. Dan supaya juga hak Tuhan kata dalam Quran dari surah Baqarah kita baca dah mari bani at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Tuhan kata cerai tu dua kali. Apa makna cerai dua kali? Cerah si suami berhak rojok dua kali. Cerah sekali boleh rojok. Cerah dua kali boleh rojok. Ha tu mana? Pak cerah tiga kali tak boleh rojok dah. Ha tu mana cerah dua kali. Nah, cerah dua kali. At-talaqu marratan. Apa cukup dua kali? Eh, kita nak rojok ni, kita nak nak baik ni, pakat kita nak rojok dia tak murah. Rojok kerana niat nak. Fa imsakum bi ma'ruf, tu kata kalau nak rojok tak. Duk besen suami isteri hok molek lah. Pahala tak ambuh wak cerah suami utuh. Ha tu mana tasrihum bi ihsan. Lepas dia gila. Kalau nak duk dengan molek tak leh. Lepas gi jangan molek bukan duk pegai duk kain. Yalah lagi ke mana? Untuk jadi isteri kita. Muka tak ada cerai. Walaupun tak ada duk sekali pun duk gatau gitu. Lepas tak nyanyo kan? Duk sekali duk. Duk biasanya kena nyanyo. Duk tu gatau. Nak berlaki lah. Itu tak boleh. Sebab tu kalau tak boleh duk kok. Kena. Tasrihum bi ihsan. Lepas pergi dengan cara molek. Ha, cerai. Apa molek? Dah kelahi pun lah cerai molek. Apa kita tak boleh hidup sekali juga dah lepas dah pun boleh kahwin lain. Ha, tu tasrihun bi ihsan. Dari hadis pun sabit lah, sabit kata Nabi tu dia ada juga cerai. Talaqa Hafsata radhiyallahu anha summa raja'aha. Nabi pernah cerai Hafsah. Kemudian Nabi rojok. Ya sore. Cerai ni. Nabi nak jadi hukum tu. Ada lah. Berlaku. Nah. Subhanallah.
Kama dia cara rojak ni, lagu mana cara rojak ni? Kaifiyatur rojak. Ah, caranya buat klik pada nikah dululah maknanya. Ya tak aku rojak akamu ni. Aku rojakmu. Nah, kepada perkahwin dia dulu. Ah, boleh dah tu. Nah, kalau masuk ada kata arja' tuki ila ismati wa aqd nikahi, aku rojak mu ni kepada nikahku hak mula. Ah, tu rojak. Lepas tu disunat bahawa ada saksi dua orang. Ah, setengah pendapat kata wajib. Di dalam mazhab ni sunat we ada saksi. Ah, ya moleklah ada saksi ni. Dia tak ada saksi pula jadi masalah pula. Bak we ada saksi. Orang kata demo tu ronyok semati we ronyok apa itu. Ah, tu baru jadi wahti ya. Ah, sebab tu di sunat tu. Dia kata wa asyhidu zawai adlin minkum. Adalah we ada saksi oleh dua orang yang adil di kalangan kamu. Maka apabila ia rojak kelik gap? Ah, kelik sepo laki bini sepo biasalah. Pas cerai apa kali dah? Cerai sekali. Lepas rojak tu tinggal dua lagi. Mana bila? Kalau cerai dua, tinggal satu lagi. Cerai tiga, ah tak boleh rojaklah. Ah tu kena bila. Bukan kata apa rojak kelik tu bila nak benda semula sah dua nikah mana? Tak. Cerai ada sah tinggal dua. Kalau cerai dua tinggal sah. Apa tu? Ah tu mana? Adat ilaihi bima baqiya lahu min at-talaq. Fa in kana qad talaqaha talqah baqiyat lahu sunatan. Kalau cerai sekali tinggal baki lagi dua. Wa in kana qad talaqaha talqatan, kalau cerai dua kali baqiyat lahu talqah wahidah faqat. Cerai dua tinggal satu. Ha. Fa amma idza lam yuraji'ha hatta qadat iddatuha. Tapi apabila dia tak ada rojak hingga sampai habis iddah. Lepas iddah. Fa innaha tusbihu bidzalika ba'inah minhu. Maka jadi ba'i putuslah. Wa inda idzin fala sabila lahu ilaiha illa bi'aqdin wa mahrin jadidain. Maka ya tak ada jalan nak kelik baiklah kecuali kena menikah semula dengan belanja lain supaya mula-mula lah. Habis itu tu tiga dah. Kemudian yang keempatnya iza talaqaha salasata tuliqat. Oh, ni yang keempat. Apabila si suami cerai akan isterinya tiga kali talak, tiga kali cerai. Maka hak ni tak ada kira tiga kali cerai tu cerai hak pesen pecek so. Nah, ataupun himpun sekaligus. Supaya. Nah, ala mazhab jumhur ulama ni supaya. Cerai sekali kelik baik. Cerai pula dua kali kelik baik. Cerai pula tiga. Ah, tiga juga lagu tu. Tiga kali cerai. Kalau tu besen pecek. So. Nah, ataupun cerai besen sekaligus lah dulu. Sebut kata tiga kali tolak. Nah, hukum dia jatuh tiga lah. Subhanallah. Tak ada kira juga orang ni cerai belum setubuh ataupun lepas setubuh, maka putuhlah dengan si isteri dia saat ni. Tak ada jalan nak pelik baik. Sama ada dalam edah, lepas edah tak kira lah dah. Edahnya edah lah, perempuan tu nak kita lelaki lainnya edah lah itu. Tapi dalam edah pun dia kata aku cerai tiga, tapi dalam edah lagi aku boleh kelik. Edah tak boleh. Tak boleh.
Kena lepas 5 kanton nak kelik baik dengan dia. 5. Mana 5 ni? Mula-mulanya antang qadi iddatuha min zaujiha. Kena lepas iddah hak dia dulu. Dengan dia ni ada iddah. Nah. So ayyaqida nikahaha ba'da qida' iddatiha ala zaujin ghairil awal aqdan tabi'iyan sahihan, yaitu bahawa si isteri saat ini nikah dengan seorang lelaki hak lain, nikah yang sah. Nikah tu nikah bukti tam-tam cat dia panggil. Bukan biasanya paksa. Pak Cina buta tu tak. Ini hukumnya lagu tu asal. Nah. Pak demo buat tu tak reti lah demo tu. Banyak tahu hukum asal lagu tu. Tak ada pakak nikah semati. Pak hendak. Nah, nikah dengan orang lain. Yang kedua, nikah aja lah itu dah. Yang ketiga, an yadkhula biha hadza zawj az-zani dukhulan haqiqiyan, iaitu bahawa suami hak nombor dua ni tu setubuh sungguh, ya dah, bukan main-main dah. Tidak ambil orang tak sehat lah, tak setubuh lah tu. Dia kena setubuh sungguh. Wira rasa hak isteri boleh rasa hak si suami hak tok lelaki pun boleh rasa. Hatta tazuqi usai, apa nama Nabi kata, tazuqi usai lataka wa tazuq usai lataha. Nah, hengok siapa si perempuan rasa hok balik ni, hok balik apa nama lelaki pun boleh rasa hok balik ni. Tu makna setubuh sungguh, dia panggil dukhulan haqiqiyan. Tiga. Yang keempatnya ayu talliqaha. Ba berlaku setubuh dah. Si suami hak dua tu cerai. Au yatawaffa ataupun yutawaffa anha ba'da zalik. Yatawaffa anha ba'da zalik. Ataupun tak cerai apa, mati. Tok laki hak dua ni mati. Mati pun tak apa. Enggak setubuh dah. Nah. Allah. Nah juga tubuh mati. Yang kelima, antam qadiya iddatuha min lepas iddah. Kena lepas iddah pula. Iddah dengan tok laki nombor 2. Kalau mati iddah mati. Nah, kalau cerai iddah cerai. Lepas iddah tu baru boleh sipai kalau nak. Kalau nak tak 5 kanton. Nah. Subhanallah. Nah, tu ayat dalam surah Baqarah ayat 230 dah. Ayat 230. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrah fa in tallaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Tu ada hadis juga, hadis Aisyah. Wayak kata ja' imra'atu Rifa'ah Al-Qurazi An-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ada si isteri bagi Rifa'ah mari sok Nabi, dia kata faqalat kuntu inda Rifa'ah, aku ni duk jadi isteri bagi Rifa'ah, fatallaqani, maka ia cerai aku, fa'abat talaqi. Cerai tu sini maknanya jadi bain, mana cerai 3 kali. Pada Nabi kata suami cerai 3 kali. Lepas pada tu fatazawwajtu,
fatazawwajtu Abdurrahman ibn Zubair. Dia menikah pula lepas tu dengan Abdurrahman ibn Zubair. Lepas tu mari ibu dengan Abdurrahman ni rasa tak boleh pergi ya. Tu lelaki dia cerai tiga dah. Lepas tu lepas orang tu lepas kantor ni dah, dia pergi kahwin dengan Abdurrahman ibn Zubair. Mari mengandung Nabi kata masa innama ma'ahu mislu khutbatis saw, mana di segi tak seronok lah, di segi setubuh kalau ada pada Abdul Rahman ni supaya hujung kain itu ya. Tu mana apa nama ni, mana setubuh tu jadi tak selera ya, panggil tak puas nak setubuh. Ulama syarah kata la yaqdir 'alal wath'i sebab hujung kain, baik itu ke Nabi ya, tak. Ulama syarah kata tak kuasa nak wati, nak setubuh. Ini wayak ke Nabi lah. Lepas tu faqala, Nabi kata pahu muna ahtaklik tak kepada rifa'ah, apa nama ni, muna muna nak rojak klik tak kepada rifa'ah tu. Nabi kata tak boleh, hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki. Itu Nabi kata sehingga mung tu kena boleh rasa apa nama kecak daripada usailatahu, kecak daripada hak belah balik suami tu. Wa yazuqa, dan belah balik suami tu dia boleh rasa usailataki, boleh rasa daripada sedap pehak daripadamu. Tu makna noya apa tu? Wayak hakikat setubuh. Wayak hakikat setubuh. Itu dalil daripada hadis. Lepas tu panjang dah, kita hubung minggu depan insyaAllah. Itu aku rasa minggu depan, belum pada nak sambung masalah lain insyaAllah. Ya. Yeah. Tak ada cerah. Tak ada cerah. Tak jadi bini situ. Tak ada tu. Tak ada. Tapi apabila tak cerah, tak jadi laki bini situ. Apa? Kecuali balik si isteri itu pergi mengadu. Mengadu kata, tok laki yang tak ada duk sebab orang biasa ni. Nah, tak ada duk, tak ada duk. Ngadu pun tak ambuh lagu ni. Tu kena kira lepas orang tu lah. Kalau diberi putusnya cerah, cerah. Apa? Kena lepas putusnya lah. Baru boleh kira kantor lepas hari tu. Kalau dok itu tak ada cerah, tak ada ya. Apa? Wallahu ta'ala.